I will share the process Estel self-registration. Let's go. My name is Zulkarnain. I'm an Estel dealer in Johor Bahru, Malaysia. Nice to meet you. Pertama sekali kita perlu install Estel apps daripada Play Store. Kemudian kita klik Start Exploring. Seterusnya klik Activate New SIM Card dan klik Proceed. Klik logo SIM card dan scan barcode. Masukkan nombor PUK. Seterusnya klik Submit. Masukkan nombor ID penaja anda. Contohnya, okey, seperti berikut. Dan klik button Confirm dan Next jika betul. Kemudian, klik Try Another Number. Untuk nombor baru, anda boleh masukkan 4 digit akhir nombor kegemaran anda. Kemudian, klik Search. Pilih nombor anda tadi, klik pada nombor tersebut. Okey, klik Next. Sekiranya anda ingin kekalkan nombor lama, klik di sebelah bawah Switch My Current Number to Estel. Masukkan nombor telefon anda, letakkan angka 6 di hadapan. Seterusnya, klik Proceed. Okey, pilih telco anda. Seterusnya, klik button Next. Scan IC anda depan dan belakang. Semasa proses scan IC, pastikan kurangkan pergerakan untuk memudahkan proses. Atau anda boleh gunakan stand handphone. Bila semak maklumat anda, sekiranya betul, tik Same as Permanent Address, Save dan Next. Seterusnya, klik button Scan Now. Kemudian, anda perlu kedipkan mata atau membuat pergerakan. Setelah itu, klik button Next, tik untuk pemahaman anda, baca dahulu. Seterusnya, klik Submit. Tahniah, anda telah berjaya melakukan pendaftaran. Sila screenshot successful registration untuk rekod anda ataupun koleksi. Langkah seterusnya, ketahui bagaimana untuk melakukan pembelian pelan pakej dan langganan data. Jika like, sila subscribe. Jumpa anda next video.